betul lah korang ni. Dah rekod ke belum ni? Sekejap eh. Dah. Baju raya ayah mana? Baju raya ayah? Baju raya. Ni. Ha, ada pun. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seluruh warga Seindah. Seperti mana telah dimaklumkan oleh kerajaan, ayahanda memaklumkan esok hari raya. Yeay! Rising together. Eh cikgu, dah raya lah. Iya ke? Allahuakbar. Ha, nah ni duit raya. Ha, lain kali jangan makan suruh-suruh ya. Dua muda miskin kaya sambut Syawal dengan riang, beraneka suasana di mana-mana berada. Dua muda miskin kaya sambut Syawal dengan riang, beraneka suasana di mana-mana berada.
raya, mood raya. Nampak pakai baju ni. Ada dia. Kan. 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 K